Siapa yang akan mengundi calon bukan Islam PAS? Strategi meletakkan calon bukan Islam pada pilihan raya umum ke-14 akan datang tidak akan berhasil menarik undi bukan Melayu. Strategi ini juga bercanggah dengan kenyataan Presiden PAS, Datuk Sri Hadi Awang bahawa ahli kabinetnya hanya terdiri daripada Melayu Islam sahaja. Dalam masalah kabinet, ketua negara nombor satu mesti orang Islam. Dalam pelantikan kabinet ada kabinet yang membuat dasar. Taman dulu kan dia hubungan transport payo. Yeah. <tuluh> ha? Nak no, rojok ada merosak payo. <tuluh> ada menteri, ada gubernur yang duduk di wilayah dia, <tuluh> dia dia kena <Yeah>. buat dasar. <tuluh> ini mesti, lah. mesti lah. ini orang Islam. Mesti orang Islam. Sekarang ni tak timbul Mesti orang Islam. Ha? Cuma fleksibel kita, fleksibel kita. Kita boleh melantik orang muka Islam menjadi menteri dia sebagai wazaratu tanfiz tanfiz al-mawardi ismu lagi Akab akan sultan dia begitu juga apa uh, Abu yang Al Farah sebut Ibnu Badr sebut dalam kalangan dia maknanya menteri yang tugasnya eksekutif bukan legislatif The Malaysian Insight selalu selalu memetik pengarah pilihan raya PAS Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar sebagai berkata PAS akan menurunkan calon bukan Islam selepas ia mengenal pasti potensinya untuk menang. Yang penting potensi menang jumlah kerusinya mungkin boleh jadi kurang atau lebih. Ini menunjukkan kami komited untuk memastikan calon pelbagai kaum katanya ketika dihubungi The Malaysian Insight. Penganalisis politik Hei Bakar dari Ilham Center berkata, Taktik itu adalah bagi PAS untuk melamar kembali pengundi bukan Islam yang hilang selepas ia berpecah dengan DAP dan PKR. Ia satu strategi yang mungkin mereka gunakan di negeri-negeri pantai barat seperti Perak, Selangor, Melaka, Negeri Sembilan dan Johor katanya lapor The Malaysian Insight 26 Disember 2017. Walau bagaimanapun ia tidak mungkin mendapat sokongan bukan Islam khususnya kaum Cina kerana pengundi melihat dasar dan ideologi parti dan bukan calonnya kata Yusuf pada masa ini, dasar PAS dilihat bercelaru bersifat ultra konservatif dan bigotry iaitu tiada toleransi terhadap perbezaan pandangan khususnya mengenai Islam. PAS yang mengatakan ia mengamalkan budaya politik matang dan sejahtera tidak mempamerkan sikap sebagaimana yang disebutnya. Walaupun PAS meletakkan dirinya sebagai parti pembangkang, tidak tanduk parti itu tidak seperti parti pembangkang. PAS berkecuali semasa pengundian terhadap bajet 2018 di Parlimen. Pendirian parti itu terhadap skandal One Malaysia Development Berhad 1MDB juga tidak jelas. PAS berpuas hati terhadap proses rasionalisasi 1MDB tanpa mendalami apakah risiko yang mungkin ditanggung rakyat akibat hutang 1MDB. Dawaan Presiden PAS bahawa siasatan jabatan Kekiman Amerika Syarikat terhadap pengubahan wang haram yang dicuri daripada 1MDB sebagai campur tangan asing amat mengecewakan. Di Malaysia yang penduduknya berbilang kaum, agama dan budaya, konsep kafe harbi iaitu bukan Islam yang menentang pemerintah Islam dan kafe dimi iaitu orang bukan Islam yang menerima pemerintahan Islam tidak berlaku. Di Malaysia yang eksekutifnya iaitu ahli kabinet turut menjadi ahli legislatif yang membahas dan mengubah undang-undang. Tiada pembahagian kuasa wazir al-tanfiz, menteri atau ahli kabinet yang melaksanakan pengurusan dan wazir al-tafwid membuat polisi dan dasar negara. Perkara 10 Perlembagaan Persekutuan Malaysia menjamin kebebasan rakyat bersuara dan memberi pendapat tanpa mengira bangsa atau agama. Perkara lapan menjamin kesamarataan semua rakyat di hadapan undang-undang negara. Hakikatnya semua menteri terlibat dalam pembuatan polisi dan undang-undang kerana Malaysia mengamalkan sistem demokrasi berparlimen ala Westminster. Sebagai parti politik PAS berhak meletakkan calon tidak kira kaum di mana-mana kawasan pilihan raya yang mereka anggap boleh menang sebagaimana parti lain. Almarhum Tuan Guru Datuk Ni Aziz telah merintis jalan kemenangan dengan membuang sikap bigotri yang menjadi batu penghalang. Namun kini setelah perpecahan yang berlaku pada tahun 2015, sikap buruk itu kembali yang menyebabkan semakin ramai jauhkan diri daripada PAS. Contohnya, sikap bigotri PAS amat jelas apabila pensyarah Universiti Pendidikan Sultan Idris, UPSI Dr. Rozaimi Ramli yang tidak bersetuju dengan Hadi mengenai kisah Bani Amir Turut dihina di alam maya dengan gelaran anjing dan doktor hadas oleh penyokong PAS. Adakah ini sikap pejuang Islam? Belum jadi kerajaan sudah begini sikap penyokongnya apabila pemimpinnya dikritik. Fikirkanlah jika mereka berkuasa, kata anggota majlis fatwa polis itu di dalam Facebooknya. Apakah yang diharapkan daripada parti yang sikap pemimpin dan penyokongnya sentiasa antagonistik terhadap kritikan?